Hai, selamat bertemu kembali. Hari ini saya nak share satu resipi iaitu fruit pastry cake dengan menggunakan bahan seperti tepung, gula, butter, kulit parutan orange, cheese mascarpone, telur, esen vanila, baking powder serta buah-buahan dengan menggunakan Innofood mixer KT7600 dan digital electric oven 120 liter. Jadi mari kita mulakan. Pertama sekali masukkan butter serta masukkan gula. Dan pukul pada kelajuan 3. Terusnya masukkan telur 1 per 1. Dan seterusnya masukkan cheese mascarpone. Masukkan 1 sudu besar esen vanila. Dan masukkan parutan kulit buah orange. Perlahankan kelajuan mixer. Masukkan tepung sedikit demi sedikit sehingga adunan menjadi seperti ini. Masukkan ke dalam loyang yang telah disapu dengan butter, bahagi kepada 2 loyang. Dan seterusnya, susun buah mengikut cita rasa anda. Dah siap susun, tiba masa untuk masukkan ke dalam oven. Tetapkan suhu 180 atas dan bawah selama 45 minit. Sekarang dah pun siap dibakar. Tengoklah hasil dia. Akhir sekali, taburkan gula icing di atas permukaan kek. Akhir sekali, inilah hasilnya. Selamat mencuba!